Hari ini kita datang dengan satu semangat rakyat bangkit dan bersama-sama dengan semangat pemuda bangkit. Hari ini kata-katanya orang muda. Kita tidak plan hal begini untuk berlaku. Cuma kita viralkan dalam media sosial bahawa kita akan buat desakan kepada kerajaan negeri Selangor supaya dipercepatkan. Jangan lagi dipolitikkan, jangan lagi berdrama swasta, jangan lagi bersendiwara terhadap isu yang amat kritikal kepada rakyat negeri Selangor. Kalau hari ini, beberapa hari yang lepas, sahabat kita yang beragama Hindu yang merayakan hari raya Deepavali tidak dapat merayakan dengan seperti mana yang lazim mereka rayakan. Jadi kita tidak mahu pada perayaan-perayaan yang akan datang masalah yang sama berlaku kepada kaum-kaum lain. Jadi hal ini kita dah bawa pada tahun lepas lagi, yang mana kerajaan negeri Selangor berjanji untuk menyelesaikan masalah air ini secepat mungkin. Tetapi kita tengok saban hari ianya seperti dilengah-lengahkan, ianya seperti ingin dipolitikkan, mengheret rakyat sampai ke pilihan raya yang akan datang. Dan kalau kita tengok pada hari ini, tiada pencemaran, tiada sabotaj, dan kita mendesak sekiranya apa yang diperkatakan oleh Menteri Besar bahawa ada individu ataupun orang-orang tertentu ataupun parti-parti tertentu mensabotaj air ataupun mensabotaj sungai di dalam negeri Selangor, kita mendesak supaya pihak polis menyoal siasat Menteri Besar Selangor seperti mana yang diperkatakan dan buktikan bahawa ianya dilakukan oleh UMNO dan Barisan Nasional. Kalau kita tengok artikelnya, ianya berunsur ke arah untuk menyalahkan sesebuah parti. Dan kita tidak sesama sekali mengizinkan perkara ini berlaku. Dan kita tengok banyak usaha Kerajaan Barisan Nasional membantu Kerajaan Negeri Selangor untuk mempercepatkan isu air yang berlaku di Negeri Selangor. Ratusan juta ringgit, malahan bilion ringgit telah dilaburkan, telah dibantu kepada Kerajaan Negeri Selangor. Dan kita tengok ianya seperti ingin mendapatkan imbuhan yang lebih besar. Kita tidak tahu apa agenda di sebalik apa yang berlaku hari ini, kerana kita dah tahu sebanyak 33 lot tanah telah diluluskan oleh Kerajaan Negeri Selangor. Tetapi kenapa loji rawatan Langat 2 ini tidak dilaksanakan? Kenapa mesti nak membuat ada dua lagi loji yang sebagaimana yang kita tahu, tak tahu dia punya apa permulaannya. Tetapi kalau kita tengok Langat 2 ini telah bergerak, telah pun dimulakan. Tadi kenapa tidak diteruskan? Tadi hentikan sendiwara ini sebab kita tidak mahu rakyat terseksa disebabkan oleh isu air ini. Tadi kita tengok banyak lakonan nak cakap di Sungai Buah pencemaran air dilakukan oleh individu ataupun pihak-pihak tertentu. Kita minta Menteri Besar Selangor buktikan bahawa ada sebagaimana yang diperkatakan. Sebab kalau kita tengok pencemaran air ini berlaku apabila sungai-sungai dikorek, pasir-pasir dikorek, kilang-kilang haram dibiarkan berluasa. Jadi kita tengok punca-punca pencemaran ini berlaku di dalam negeri Selangor, bukan di negeri-negeri lain, bukan di negeri Perak, bukan di negeri Sembilan seperti mana yang Menteri Besar Selangor dakwa. Okay. Kita akan bawa rakyat negeri Selangor seperti mana yang YB Menteri Besar beritahu, kita akan bawa orang atau orang-orang muda, rakyat muda di negeri Selangor ini untuk pergi ke tapak lokasi, dan kita akan lihat dengan mata kepala kita sendiri sama ada benar ataupun tidak apa yang Menteri Besar Selangor perkatakan. Okey. Alright. Tadi masa seram memorandum ada YB yang respon apa-apa tak? Dia kata hari ini Menteri Besar tak ada. Menteri Besar ada di satu tempat lain. Hari ini maknanya sedang dewan tidak dihadiri oleh Menteri Besar. Dan kita tahu wakil rakyat di kalangan Barisan Nasional tengah berjuang di dalam dewan tentang masalah rakyat. Maknanya apa yang hari ini kita dapat lihat, salah seorang daripada wakil rakyat Barisan Nasional keluar dan mengheret seorang daripada wakil rakyat Kerajaan Negeri Selangor, yang kita tahu kita dah berada kat sini 1.5 jam, tetapi seorang pun. Sebab tahun lepas kita hantar sama juga, dia hantar pegawai-pegawai bawah, tetapi tidak ada tindakan yang berlaku di belah pihak Kerajaan Negeri Selangor. Hari ini sebab itulah kita tunggu
Macam mana pun kita minta salah seorang daripada wakil rakyat Kerajaan Negeri Selangor untuk turun dan menerima sendiri daripada orang muda, daripada rakyat atau orang muda Negeri Selangor, pemuda bangkit di dalam Negeri Selangor. Dan diiringi oleh wakil rakyat Barisan Nasional. Itu pun setelah saya sendiri apa menghubungi beliau supaya diheret ataupun dibawa seorang daripada kerajaan, daripada wakil rakyat Kerajaan Negeri Selangor ini, Kerajaan Pakatan Harapan ini, Tak Ada Harapan ini, supaya keluar daripada tempat yang berhawa dingin menerima memorandum daripada orang muda Negeri Selangor. Okey. Alright. Cik sudah sikit pasal tu yang panggilan kepada Menteri Besar sebagai Cicak Mengkarung. Bagi saya mudah saja. Kerana apa kita minta kita gelar Menteri Besar Negeri Selangor tu Cicak Mengkarung? Kerana dia bermuka-muka seperti sesumpah. Di depan rakyat cakap lain, di belakang rakyat cakap lain. Kalau beliau seorang wakil rakyat yang benar-benar memperjuangkan hak rakyat, sudah pasti isu air ini diselesaikan kerana ini adalah perkara asas rakyat Negeri Selangor. Tetapi beliau lebih suka bermain politik dan mencari kesalahan orang lain daripada menyelesaikan masalah Negeri Selangor. Jadi sekali lagi saya nak menyatakan, kita di Negeri Selangor menggelarkan Menteri Besar Negeri Selangor Azmin Ali sebagai Cicak Mengkarung kerana tidak menyelesaikan masalah rakyat. Beliau sekadar haiwan sesumpah dalam Negeri Selangor. Saya nak jelaskan kat sini, masalah air ini bukan setakat di beberapa tempat, dah berluasa. Dan kalau kita lihat, ya, masalah air dah berlaku. Tetapi mana dia wakil-wakil daripada Kerajaan Negeri Selangor membantu rakyat di luar sana? Ya, kita tahu mereka banyak kaki tangan. Kenapa tidak turun ke kawasan, tidak turun padang, angkat sama-sama rakyat, angkat air bersama-sama dengan rakyat yang berada di flat-flat di luar sana. Terima di kawasan Petaling Jaya, di kawasan Pandan, Ampang, Semenyih, Serdang. Di hospital Serdang baru-baru ni kita dengar hampir terhenti operasinya disebabkan tiada bekalan air. Jadi nak tunggu sampai macam dah ada kematian ke baru Kerajaan Negeri Selangor baru nak bertindak? Hari ini kan kita lihat pemuda Barisan Nasional, pemuda UMNO yang bertungkus lumus, ya, membantu menjadi sukarelawan mengagih air daripada daripada tingkat bawah pangsapuri ataupun departemen-departemen yang kos rendah. Kita yang bertungkus lumus mengagihkan air kepada warga-warga flat di sekitar Negeri Selangor. Tapi kita minta, mana dia wakil daripada Kerajaan Negeri Selangor, mana dia Angkatan Muda Keadilan, mana dia orang-orang muda DAP ni yang nak membantu, kononnya nak memberikan kebajikan, nak memberikan apa servis yang baik kepada Negeri Selangor. Jadi selesaikan isu air ini, permulaan. Dan janji saya, janji pemuda BN, janji pemuda UMNO, janji rakyat Negeri Selangor, kita akan membawa satu gerombolan yang besar lagi sekiranya perkara ini masih dilakonkan, masih difilemkan, masih dipolitikkan, masih disandiwarakan oleh pelakon utama yang Cicak bergelar Cicak Mengkarung Azmin Ali. Okey, alright. Hidup rakyat. Kita ada 1,500. Ini pun kita tak rancang. Diorang datang mengikut pada media sosial yang kita viralkan 2 hari lepas.